Salam sejahtera dan hari ini kita dapat berita panas lagi ya berkenaan dengan isu PAS ni. Saya rasa PAS tak mungkin berbohong. Apa yang saya lihat daripada berita ini, kita lihat bahawa PN hilang kemaman. Mahkamah benarkan petisyen pilihan raya BN. Dan apa yang saya lihat daripada kenyataan media hari ini, menyatakan bahawa Mahkamah Pilihan Raya hari ini membatalkan kemenangan Ahli Parlimen Kemaman iaitu Cik Elias Hamidi yang mewakili PAS pada PRU ke-15 yang lalu. Di sini saya lihat juga kenyataan media menyatakan bahawa Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu ya telah membuat keputusan itu selepas membenarkan petisyen pilihan raya dikemukakan pengundi bagi Parlimen Kemaman iaitu Wan Muhammad Isyam Wan Abdul Jalil. Dan di sini juga kita lihat bahawa menurutnya uh, peguam yang mewakili Wan Muhammad Hasim ya selaku uh, pemetisyen ya hakim membuat keputusan itu selepas mendapati petisyen berjaya membuktikan elemen elemen rasuah ya yang bertujuan mempengaruhi pengundi dalam keputusan pilihan raya bagi kerusi parlimen berkenaan dalam uh, satu kenyataan media hari ini Amin juga berkata mahkamah memutuskan pemilihan C Elias selaku ahli parlimen Kemaman yang dipilih ketika PRU ke-15 adalah terbatal dan tidak sah. So ini daripada Akbar yang kita baca hari ini. Ya. Dan di sini juga kita lihat bahawa uh, uh, Charles Fernandez ya peguam yang mewakili Muhammad Hasim ya Uh, menyatakan bahawa dalam petisyen itu Bahawa terdapat segokan di beberapa majlis Rasmi Kerajaan Negeri Terengganu Melalui dana bantuan AI Belia Dan AI Siswa Yang diagihkan kepada pengundi ketika tempoh Berkempen uh, PRU ke-15 Yang meraih undi kepada Cik Elias Dan mahkamah juga mengarahkan Kos sebanyak RM30,000 Dibayar kepada Cik Elias Kepada gua anak guamnya uh, Jadi Cik Elias Itu juga kena perlu Iaitu daripada uh, Ali Parlimen PAS ini tadi perlu juga membayar kepada uh, anak guamnya sebanyak RM30,000. Apa yang kita lihat di sini, uh, yang mana pemimpin PAS terlalu banyak berbohong. Mereka hari ini mempersoalkan isu sogokan, lah, isu integriti lah, isu kononnya mereka bersih lah. Tetapi kita tengok, mereka jadi kerajaan, mereka gunakan jentera kerajaan, mereka gunakan duit rakyat untuk mereka agihkan projek dalam PRU untuk mereka memenangi kerusi. Sebab itu saya kata, PAS berada dalam kerajaan hari itu, mereka gunakan semua jentera-jentera kerajaan. Yang mana melibatkan kerajaan negeri juga, mereka gunakan untuk mereka nak menang. Apakah ini strategi PAS dalam politik? Jadi hari ini dia tegur kerajaan, contohnya di... Uh, dun uh, yang membuat uh, PRK ini di Pelangai. Pas mengatakan uh, pihak kerajaan tiba-tiba mengumumkan projek di sana. Uh, tetapi mereka buat hal yang sama lebih teruk dan akhir hari ini dibatal keputusan mereka. Inilah kali kedua. Yang pertama Kuala Terengganu, yang ini Kemaman pula. Tak tahu esok dekat mana lagi. Tan Sri Abdul Adik Awang sendiri bernasib baik kerana benda itu bukan dilakukan oleh beliau sendiri dan beliau tak ada di situ. Tetapi hakikatnya memang berlaku rasuah di antara mereka-mereka ini. Jadi apakah PAS nak bawa agenda yang diperjuangkan hari ini dengan menyogok penyokong dengan menggunakan projek yang konon-kononnya mereka dalam kerajaan negeri, lepas itu apabila habis pilihan raya, mereka merengek-rengek, mereka merungut bahawa duit tak ada, ini tak ada, bajet tak ada. Tetapi hakikatnya apabila pilihan raya mereka gunakan jentera kerajaan menggunakan duit rakyat untuk mereka sogokkan rakyat dan akhirnya yang rugi adalah rakyat itu sendiri. Ini yang kita lihat hari ini. Dah dua perkara. Dah dua kali berlaku, bukan dua perkara. Kita dah boleh lihat. Jadi, kepada pengundi-pengundi, kepada rakyat di negara ini, PAS ni sebenarnya tak membawa agenda apa-apa. PAS cerita nak bawa agenda orang Melayu, orang Islam. Kerajaan yang ada hari ini, mana-mana pun tak akan boleh membentuk kerajaan dah. Kalau tanpa daripada parti seperti Sabah dan Sarawak untuk membantu mereka tubuhkan kerajaan pusat. Tak akan boleh dah. Jadi PAS hari ini tak boleh bertapak di negeri Sabah, tak boleh bertapak di negeri Sarawak. Bagaimana PAS nak mendapat kerusi lebih? 222 ahli parlimen bukan mewakili PAS semua. Dan PAS tidak akan boleh menang sampai kiamat pun untuk 222 hari parlimen ini. Jadi PAS hari ini menjual isu AMNO, tak nak bersama dengan mereka. PAS sendiri sebenarnya menjual isu AMNO tak mau bersama dengan mereka kerana di situ ada DAP. Tetapi PAS adalah pengecut. PAS inilah mereka ada peluang, mereka sebat. Tetapi orang lain sebat, mereka marah. Jadi saya lihat bahawa hari ini pimpinan -pimpin, pimpinan PAS ini sudah kemaruk, sudah pun dapat dilihat oleh rakyat bahawa mereka dah gagal. Mereka dah menunjukkan bukti bahawa parti mereka ini adalah, kalau saya lihat ya, umpama parti sampah PAS ni sudah. Kerana apa? Kerana PAS tidak pernah jadi kerajaan melalui saluran yang betul. Selama PAS ni wujud dalam negara ini, inilah kali pertama PAS menjadi kerajaan dalam waktu mereka menjadi kerajaan 33 bulan itu melalui jalan pintu belakang. PAS tidak menjadi kerajaan melalui jalan yang sah, iaitu pilihan raya kita akan bertanding dan akhirnya komponen dia boleh menang bersama dengan gabungan dia dan membentuk kerajaan. Tidak ada. Jadi rekod PAS hari ini. PAS ini pada saya saya lihat bahawa parti yang ada dalam negara ini adalah parti pembawa malang. Dia bergabung dengan orang ni tak betul. Dia gabung dengan orang ni tak betul. Uh, dia tak gabung dengan orang ni, orang ni jadi kerajaan Dia gabung dengan orang ni, orang ni jatuh Semuanya adalah PAS ni Jadi saya lihat parti PAS ni adalah parti pembawa malang Jadi lebih baik kita jangan dekatlah parti PAS ni Sebab itu saya amat bersyukur Kerana rakyat Sarawak tolak PAS ni habis-habisan Dan bagaimana PAS nak bersama komponen-komponen bersa uh, lain untuk nak membentuk kerajaan Dia tak akan boleh dia nak cari UMNO. Dia nak cari parti bersatu. Dia nak cari perjuang. Dia nak cari parti dia sendiri. Ahli parlimen nak membentuk kerajaan 112. Kalau dia campur dengan UMNO sekalipun tak akan boleh mencecah 112. Yang dia sebut parti Sabah dan Sarawak. Itulah presiden dia. Tan Sri Abdul Hadi Awang itu. Asyik dia sebut uh, dibantulah oleh... Ahli-ahli uh, politik daripada Sabah Sarawak. Kepala Toya dia. Al alih politik di Sabah Sarawak itu adalah orang yang kebanyakannya non muslim dan juga bukan orang Melayu. Jadi itu yang PAS gunakan akhirnya apabila PAS dapat kuasa bersama PAS akan tindak Sabah Sarawak dan tak akan bagi jawatan-jawatan penting ni untuk pemimpin-pemimpin daripada Sabah Sarawak. Kita boleh lihat apabila PN menjadi kerajaan berapa kerat yang menteri-menteri daripada Sabah Sarawak diletakkan di jawatan penting, jawatan kanan. Semuanya dibolot oleh pemimpin PAS, pemimpin Bersatu. Jadi, apa guna kita menyokong parti yang seperti ini? Pembohong. Tempat-tempat menteri kanan ini semua akan dibolot oleh pemimpin PAS. PAS ini, dia cakap untuk mereka raih undi jual agama, jual kaum Melayu. Dah dapat kuasa, PAS akan cari kepentingan dia untuk diri dia sendiri. Dan akhirnya, dia bermodalkan itu setiap tahun, setiap hari. Dan akhirnya dia kaya raya, dia senang lenang. Boleh kahwin 4, 5, 10. Menguntungkan diri dia. Dia bukan berkhidmat untuk rakyat. Dia berkhidmat untuk diri dia sendiri. Jadi ini yang kita boleh lihat dalam isu apabila dah dua kali melibatkan isu rasuah penyokong dan akhirnya parlimen itu terbubar. Jadi membuang masa. Lepas ini kita kena buat lagi pilihan raya kecil di sini. Disebabkan oleh perangai pemimpin PAS ini yang rugi rakyat. Jadi tak pernah juga saya lihat sebegitu banyaklah dari pimpinan satu parti dibatalkan kemenangan mereka. Ini kali pertama saya lihat PAS berada dalam kerajaan, menggunakan jentera kerajaan, menggunakan kuasa mereka untuk mereka meraih undi. Inilah kalau PAS duduk dalam kerajaan lama-lama apa yang jadi saya pun tak tahu. Semua milik PAS pandai-pandai je mereka ni. So itu saya ulaskan dan itu saja sekian terima kasih. Thank you.